Okey, aku dah buka kedua-dua tayar motor aku ni. Nanti kita akan tukar tayar baru lah. Sebelum tu aku bagi tahu dulu spek rim dan tayar apa yang aku pakai sekarang. Yang ni rim belakang. Rim daripada RCB saiz 2.5 belakang. Tayar yang aku pakai sekarang Pirelli Diablo Rosso Sport saiz 90, 80, 17. Saiz rim 2.5 RCB Gold. Yang ni roda depan rim RCB saiz 1.85. Tayar yang aku pakai sekarang ni Maxxis F1. Tayar ni dah lebih kurang 2 tahun lebih lah untuk roda depan. Untuk tayar roda belakang tadi lebih kurang setahun lebih aku pakai. Tayar roda depan ni 80, 90, 17. Okey, ini tayar baru yang aku beli dekat Shopee. Baru je sampai hari ni. Kalau korang nak tengok unboxing, korang boleh tengok dekat TikTok aku lah. Aku kongsi dekat sana. Okey? Nanti ada masa sikit aku pergi kedai nak untuk tukar tayar baru ni lah. Untuk hari ni aku cuma buka roda je. Awal tak kalut. Ok geng, sebelum korang meneruskan lagi video ni, aku nak ucapkan selamat datang ke channel aku. Aku nak korang subscribe dulu channel aku ni dengan kiraan 3, 2, 1, go! Ok, terima kasih yang dah subscribe channel aku ni. Aku ucapkan terima kasih banyak-banyak. Ok, aku nak bagi tahu, tayar ni aku pilih sama saiz dengan tayar lama Tayar belakang 90-80, 17. Tayar depan 80-90-17. Kali ni aku pilih tayar Maxxis Green Devil. Devil ke Devil? Aku pun tak tahu sebutan dia lah. Tayar ni soft compound Tepi soft, tengah pun soft. Memang terasa lah lembik dia. Dia dengan melekat pun boleh tahan juga. Tanpa melengah masa lagi, jom kita teruskan menonton video ini. Ok guys, aku dah balik daripada tukar tayar kat bengkel tadi. Korang dah tengok kan, aku tukar tayar, ada video sikit tadi. Ni tayar yang aku dah tukar. Aku guna Maxxis Green Devil. Green Devil ke Green Devil, tak tahulah sebutan dia macam mana Tanpa melengah masa lagi, jom kita pasang dekat motor belakang ni.
Okey, sebelum aku terlupa nak bagi tahu, tujuan aku tukar tayar ni sebab tayar depan dah merekah. Dah lama, lebih kurang 2 tahun kot. Tayar belakang aku dah pakai dalam setahun lebih macam tu lah. Lepas tu satu lagi, aku nak buang cecair dalam rim aku tu. Tayar yang buat tayar tu kan, yang tak nak bagi bocor. Kalau lama-lama dia boleh merosakkan rim tu lah. Aku rasa kalau guna setahun 2 tahun okey lagi. Kalau tak tukar, lebih dah tu memang dia makan rim lah dekat celah-celah tu kan. Memang rim kena buang lah, tak boleh repair lah. Siapa yang ada masalah ni, cuba korang komen kat bawah. Aku nak tengok juga yang pernah sama kes dengan aku ni. Okay, jom kita teruskan buat pemasangan tayar baru. Okey, kita mulakan dengan roda depan dulu lah. Kemudian kita buat roda belakang pula. Korang rasa mata sprocket ni elok lagi ke tak? Ke dah boleh tukar dia punya mata? Aku tengok macam boleh pakai lagi. Ada orang kata suruh tukar. Korang komen sikit kat bawah. Kalau korang suruh tukar, nanti aku tukar. Jangan bagi tahu sekali. Okey, dah rantai apa yang korang pakai dan berpuas hati. Okey, untuk roda depan dah settle. Aku nak pasang roda belakang juga. Roda belakang ni agak leceh sikit lah. Nak masuk rantai, nak masuk batang sub lagi. Nak adjust rantai apa benda semua. Okey, bagi aku setting dulu. Nanti aku tunjukkan Okey guys, roda belakang pun aku dah siap pasang. Aku nak set up sikit apa yang patut lah. Pegangkan rantai ke apa ke. Nanti kita sambung balik video ni. Okey. Foto guys tangan. Okey guys, aku dah siap tukar kedua-dua tayar aku ni. Tangan aku pun dah bersih. Sebelum aku akhiri video ni, aku nak bagi tahu tayar ni soft compound tepi dengan tengah pun soft compound. Aku pakai tayar Maxxis Green Devil. Tak apa, nanti spek aku tinggalkan dekat ruangan description kat bawah. Korang boleh refer kat situ lah. Dan linknya aku beli tayar ni kat Shopee pun nanti aku akan letak dekat description juga. Okey lah, aku rasa aku tak ada apa lagi nak cakap. Korang boleh layan dulu video B-roll ni. Kita berjumpa lagi di video akan datang. Korang jangan lupa like, share, subscribe dan komen. Terima kasih kerana menonton. Assalamualaikum. Bye. Kita jumpa lagi di video akan datang. And I'ma get it right, get on sight like been down and I'ma get it right, get on sight like